Okay, pukul. Cepat. Oh, tak kena. Okay, one more. Okay, nah. Ni, pukul. Okay, good. Nah. Okay, good. Okay, nah. Sini. Okay, pukul. Tak kena. Okay, good. Okay, nah. Ha, okay, cepat. Okay, good. Okay, here. Okay, good. Oh, pandai je pukul. Okay, one more. Okay. Okay, here. Okay, dah.